Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk meneruskan sesi pembelajaran. Nama Cikgu Nurul Salimi binti Taharim dan Cikgu berkhidmat di SMK Cochrane, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, Cikgu akan menerangkan tajuk Sumber Semula Jadi di Malaysia Siri 1 Geografi Tingkatan 3. Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan buku catatan dan buku teks Geografi Tingkatan 3. Murid-murid boleh lihat muka surat 98 hingga 109 pada buku teks Geografi. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut pelajaran kita pada hari ini, cuba murid-murid teka gambar yang ditayangkan. Masa yang diberikan 10 saat untuk murid-murid berfikir sejenak. Baiklah murid-murid, masa telah tamat. Apakah yang kamu boleh kaitkan berdasarkan gambar yang ditayangkan sebentar tadi? Ya, bagus. Tepat sekali jawapan yang diberikan murid-murid berkaitan dengan tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini. Murid-murid, pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk bab 6 iaitu Sumber Semula Jadi di Malaysia, Geografi Tingkatan 3. Seterusnya, murid-murid, fokus pembelajaran pada hari ini iaitu subtopik 6.1 Sumber Semula Jadi di Malaysia dan 6.2 Taburan Sumber Boleh Baharu di Malaysia. Murid-murid, mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini iaitu di akhir pembelajaran. Pertama, murid-murid dapat menamakan sumber semula jadi di Malaysia. Kedua, murid-murid dapat mengenal pasti taburan sumber boleh baharu di Malaysia. Ketiga, murid-murid dapat menghuraikan sumber boleh baharu di Malaysia. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat kepada subtopik 6.1. Pembelajaran kita pada hari ini iaitu Sumber Semula Jadi di Malaysia. Tahukah murid-murid tentang maksud sumber semula jadi? Bagus. Untuk pengetahuan murid-murid, maksud sumber semula jadi merujuk bahan atau punca yang terdapat di sekeliling kita, sama ada di atas permukaan bumi, di dalam bumi atau di dalam air. Terdapat dua jenis sumber semula jadi iaitu sumber boleh baharu dan sumber tidak boleh baharu. Murid-murid, pada hari ini cikgu akan menerangkan tentang sumber boleh baharu. Maksud sumber boleh baharu ialah sumber semula jadi yang tidak akan habis walaupun diambil dan digunakan secara berterusan. Sumber ini boleh diperbaharu melalui beberapa kaedah. Murid-murid, mari kita lihat apakah sumber boleh baharu. Sumber boleh baharu ialah hutan, suria, tanah dan air. Murid-murid boleh mengingat dengan menggunakan akronim HSTA. Murid-murid, mari kita lihat sumber boleh baharu iaitu hutan. Terdapat hutan hujan tropika, hutan pantai, hutan gunung dan hutan paya. Murid-murid boleh menghafal menggunakan mnemonik iaitu hujan tak perlu guna payung. Bagi hutan paya, terdiri dari hutan paya air masin dan hutan paya air tawar.
Murid-murid boleh mengingat dengan menggunakan perkataan pam dan pat. Seterusnya, sumber boleh baharu ialah suria. Selain itu, terdapat juga tanah iaitu tanah laterit, tanah gambut, tanah aluvium, tanah beris dan tanah pasir. Murid-murid, selain hutan, suria dan tanah, terdapat sumber boleh baharu iaitu air. Ia terdiri daripada sungai, paya, laut, air bawah tanah, empangan, kolam dan tasik. Murid-murid yang disayangi, bolehkah murid-murid menjelaskan tentang sumber tenaga alternatif di Malaysia? Murid-murid boleh merujuk kepada paparan slide yang ditayangkan. Ya, betul murid-murid. Untuk pengetahuan murid-murid, sumber tenaga alternatif berasaskan alam semula jadi seperti suria, air, angin, ombak, kolam air panas, sisa tumbuhan dan tinja aiwan untuk menghasilkan sumber kuasa elektrik. Untuk pengetahuan murid-murid, tinja haiwan bermaksud najis haiwan. Seterusnya, ia bersifat mesra alam dan digunakan untuk menggantikan penggunaan bahan api fosil seperti minyak, gas dan arang batu. Terdapat contoh tenaga alternatif ialah penjanaan kuasa hidroelektrik, tenaga suria, biomas, ombak, geoterma dan angin. Tahukah murid-murid apa yang dimaksudkan dengan biomas dan geoterma? Ya, pandai anak murid cikgu. Biomas adalah tenaga yang dihasilkan daripada bahan buangan organisma hidup yang terdapat di dalam sesuatu ekosistem atau kawasan. Manakala geoterma adalah tenaga yang dihasilkan atau berpunca daripada haba dalaman bumi. Untuk pengetahuan murid-murid, antara sumber tenaga alternatif di Malaysia ialah tenaga hidroelektrik, tenaga suria, tenaga biomas dan tenaga angin. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat sumber tenaga alternatif di Malaysia iaitu tenaga hidroelektrik di Empangan Kenyir, Terengganu. Empangan Kenyir merupakan tasik buatan manusia yang terbesar di Asia Tenggara. Seterusnya, tenaga suria juga dibuat pemasangan panel solar pada bumbung bangunan dan rumah. Pada masa kini, kebanyakan rumah menggunakan panel solar. Selain itu juga, tenaga solar membekalkan tenaga elektrik, lampu lintasan kereta api, kalkulator dan jam tangan. Selain itu, tenaga biomas terdapat di Miri dan Seri Aman, Sarawak. Bagi negeri Kelantan, Terengganu dan Perak, tenaga biomas ini dijadikan bahan bakar untuk kegunaan domestik dan memasak air untuk perusahaan batik. Akhir sekali, tenaga angin iaitu di Pulau Layang-Layang di negeri Sabah dan Pulau Perhentian di negeri Terengganu. Tenaga angin digunakan untuk menjana tenaga elektrik melalui kincir angin. Murid-murid, seterusnya kita akan masuk subtopik 6.2 iaitu taburan sumber boleh baharu di Malaysia. Murid-murid,
Untuk bahagian ini, cikgu akan memfokuskan beberapa sumber boleh baharu utama di Malaysia. Mari kita lihat, murid-murid, taburan sumber semula jadi boleh baharu iaitu air empangan hidroelektrik. Murid-murid boleh lihat lokasi taburan pada simbol bintang. Malaysia amat berpotensi membangunkan kuasa hidroelektrik kerana menerima jumlah hujan kira-kira 2,600 milimeter setahun. Untuk pengetahuan murid-murid, empangan ialah tambak yang dibina untuk menahan aliran air. Air sungai yang diempang apabila dilepaskan akan memutarkan turbin dan menghasilkan tenaga elektrik. Murid-murid, sekarang kita lihat sumber semula jadi boleh baharu iaitu hutan. Terdapat 5 jenis hutan iaitu hutan hujan tropika, hutan paya air tawar PAT, hutan paya air masin PAM, hutan pantai dan gunung. Mari kita lihat hutan hujan tropika. Murid-murid, jenis hutan ini jenis tanah aluvium dan tanah laterit. Ia terletak di bahagian tengah semenanjung Malaysia dan di bahagian pedalaman Sabah dan Sarawak. Jenis tumbuhan di kawasan hutan ini cengal, meranti, merbau, mersawa, jelutong, keruing, nyato, buluh, rotan, orkid dan paku pakis. Terdapat juga haiwan di kawasan hutan hujan tropika iaitu harimau, gajah, tape, landak, kancil dan monyet. Murid-murid boleh merujuk paparan peta yang melihat lokasi hutan hujan tropika yang terdapat di Malaysia. Seterusnya, hutan paya air tawar. Jenis tanah hutan ini ialah gambut dan tanah aluvium. Hutan paya air tawar ini terdapat di sekitar Tasik Bera Rompin dan Pekan Pahang. Selain itu, ia juga lokasi hutan ini terdapat di Sabak Bernam dan Tanjung Karang Selangor. Ia juga terdapat di sekitar dataran Hilir Perak. Seterusnya, lokasi hutan paya air tawar ini di sekitar Sungai Lupar dan Sungai Rajang Sarawak. Tahukah murid-murid, di kawasan hutan paya air tawar ini terdapat sumber hutan iaitu pokok mengkuang, nipah, palma, keladi air, putat, palas, keriang, beranti jaya dan semayur. Seterusnya, terdapat juga haiwan seperti ikan air tawar, katak, ular, biawak, buaya, burung, udang galah dan kera. Murid-murid boleh melihat paparan peta yang menunjukkan lokasi hutan paya air tawar di Malaysia. Bahagian yang berkelip-kelip merupakan kawasan tersebut. Secara tidak langsung, ia dapat membantu murid-murid untuk mengenal pasti kedudukan hutan paya air tawar di atas peta Malaysia. Seterusnya, murid-murid, selain hutan paya air tawar, terdapat juga hutan paya air masin. Tanah hutan paya air masin ini jenis tanah gambut dan tanah aluvium. Hutan paya ini terletak di Larut Matang Perak, sebahagian pantai Kuala Selangor, pantai Samarahan Sadong Sarawak dan Delta Labuk Sagut terletak di daerah Beluran, bahagian Sandakan Sabah. Sumber hutan yang terdapat di kawasan hutan paya air masin iaitu pokok bakau, bakau minyak, bakau api-api, perepat dan tumu. Terdapat juga ikan, siput, ketam, udang, lokan, ular, burung, memerang, keluang dan kera.
Mari kita lihat paparan peta yang menunjukkan taburan hutan paya air masin di Malaysia. Cuba murid-murid perhatikan kawasan kuning di atas peta tersebut. Kawasan itu merupakan kawasan hutan paya air masin. Secara tidak langsung, ia dapat membantu murid-murid untuk mengenal pasti kedudukan hutan paya air masin di atas peta Malaysia. Murid-murid, pernahkah kamu bersiar-siar di pantai? Jika pernah, adakah murid-murid pernah melihat hutan pantai? Seterusnya, murid-murid, jom kita pelajari tentang hutan pantai. Hutan pantai tanahnya berpasir. Lokasi hutan pantai iaitu Pantai Tanjung Ru Langkawi Kedah, Pulau Sipadan Sabah, Pulau Talang-Talang Sarawak, Pantai Desaru di Tenggara Johor dan Pantai Penarik terletak di negeri Terengganu. Sumber hutan di kawasan hutan pantai ialah pokok ru, tapak kuda, mengkuang laut, bebaru, pokok kelapa dan rumput pantai. Di kawasan hutan pantai terdapat burung, tupai, ular, ketam, siput dan serangga. Murid-murid boleh lihat paparan peta taburan hutan pantai. Kawasan yang berwarna ungu merupakan lokasi hutan pantai. Oleh itu, ia dapat membantu murid-murid dalam mengingat lokasi. Murid-murid, akhir sekali iaitu hutan gunung. Bolehkah murid-murid menyenaraikan lokasi hutan gunung yang terdapat di Malaysia? Betul jawapan yang diberikan murid-murid. Hutan gunung tanahnya laterit. Lokasinya terdapat di Gunung Kinabalu, Sabah, Pergunungan Iran, Sarawak, Gunung Jerai, Kedah dan Gunung Tahan di Pahang. Sumber hutan yang terdapat di kawasan hutan gunung ialah Rafflesia, Periuk Kera, Pokok Renek, Paku Pakis, Lumut dan Kulampai. Pokok Rafflesia dan Periuk Kera adalah tumbuhan yang diancam kepupusan. Terdapat haiwan di kawasan hutan ini iaitu siamang, ular, burung, serangga, musang dan harimau dahan. Murid-murid boleh lihat paparan slide yang ditayangkan iaitu taburan hutan gunung. Jika dilihat pada paparan, murid-murid akan nampak lokasi hutan gunung yang berwarna biru. Cikgu harap paparan slide ini dapat membantu murid-murid dalam menanda lokasi hutan gunung di atas peta Malaysia. Murid-murid, kita telah selesai mempelajari tajuk bab 6 sumber semula jadi di Malaysia dan taburan sumber boleh baharu di Malaysia. Sekarang, murid-murid, mari kita uji minda bagi menilai tahap kefahaman murid-murid setelah mempelajari tajuk ini. Soalan pertama, apakah sumber yang boleh baharu? A. Cuprum, B. Petroleum, C. Suria, D. Arang Batu. Sangat bagus, murid-murid. Tepat sekali. Jawapannya ialah C. Suria. Soalan kedua, apakah sumber tenaga alternatif yang berpotensi dibangunkan di Malaysia? A. Tenaga nuklear, B. Tenaga geotermia, C. Tenaga ombak, D. Tenaga suria. Sangat bagus, murid-murid. Tepat sekali. Jawapannya ialah D. Suria.
Soalan ketiga. Berikut ialah lokasi penghasilan sejenis tenaga. Empangan Kenyir, Terengganu. Empangan Bakun, Sarawak. Apakah sumber tenaga yang dijana di lokasi tersebut? A. Tenaga biomas. B. Tenaga hidroelektrik. C. Tenaga suria. Dan D. Tenaga angin. Ya, tepat sekali jawapan murid-murid. Jawapannya ialah B. Tenaga hidroelektrik. Soalan keempat, peta satu menunjukkan lokasi stesen jana kuasa hidroelektrik. Kawasan yang bertanda X ialah stesen jana kuasa. A. Pergau. B. Batang Ai. C. Bakun. Dan D. Kenyir. Ya, bagus jawapan murid-murid. Jawapannya ialah D. Kenyir. Soalan kelima, apakah jenis hutan yang dikaitkan dengan kawasan tersebut? Tasik Berah, Dataran Hilir Perak. A. Hutan pantai. B. Hutan gunung. C. Hutan paya air tawar. D. Hutan paya air masin. Ya, tepat sekali jawapan murid-murid. Jawapannya ialah C. Hutan paya air tawar. Soalan keenam, senarai berikut adalah sumber semula jadi yang boleh ditemui di Cengal, Keruing. A. Hutan pantai. B. Hutan hujan tropika. C. Hutan paya bakau. D. Hutan gunung. Bagus sekali jawapan murid-murid. Jawapannya ialah B. Hutan hujan tropika. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat paparan peta yang ditayangkan untuk soalan ketujuh. Apakah jenis hutan yang bertanda hijau dalam peta tiga tersebut? A. Hutan hujan tropika. B. Hutan pantai. C. Hutan gunung. D. Hutan paya air masin. Bagus, tepat sekali jawapan murid-murid. Jawapannya ialah A. Hutan hujan tropika. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat soalan ke-8. Soalan ini merupakan soalan struktur pada paparan slide yang ditayangkan. Jelaskan faktor-faktor yang menggalakkan penjanaan sumber tenaga alternatif yang berikut di Malaysia. A. Tenaga hidroelektrik. B. Tenaga suria. Murid-murid boleh menjawab soalan tersebut pada buku catatan. Jawapan bagi A. Tenaga hidroelektrik ialah pertama, menerima hujan lebat sepanjang tahun iaitu 2,600 mm satu markah. Kedua, mempunyai banyak sungai yang beraliran deras satu markah. Seterusnya murid-murid, jawapan bagi tenaga suria. Pertama, kedudukan Malaysia di kawasan khatulistiwa satu markah. Kedua, menerima pancaran cahaya matahari hampir 8 jam sehari satu markah. Murid-murid, sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi untuk episod akan datang. Selamat maju jaya murid-murid.